Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, so malam ni saya nak live. Buat live. Lama dah tak buat live actually. Okay, agak busy dengan saya punya kerja dan saya punya business. Busy sikit lah dengan family. Okay, so lama dah tak buat live, baru nak buat live balik ni. Okay. So, apa khabar anda semua? Okay. Okay, so minta anda komen sikit. Okay, sementara kita tunggu 2-3 minit lagi. Saya nak nak wawarkan dalam saya punya public channel lah. So, minta anda komen kalau anda mendengar. Okay. Tunggu lagi sikit lagi lah. Okay. Nak tunggu rakan-rakan kita yang lain. Okay. So basically hari ni adalah 19 bulan 2. Okay. So sebelum saya mulakan kita bincang lah malam ni topik kita nak bincang apa ni, bulan 2 ni macam mana, okay ke tak, ataupun hujung bulan 2 ni macam mana, pasaran minggu depan macam mana, okay, okay ataupun tidak. Okay. So saya minta kalau anda yang dengar tu, minta anda like, share dan share pada kawan-kawan anda. Okay, sebab malam ni saya nak share sikit lah beberapa tips. Okay, tips dalam scan counter. Tips untuk macam mana nak scan watchlist. Okay. Sebab tiap malam, kita kena buat watchlist lah. Kita kena cari watchlist. Okay. Saya tunggu lagi sikit lagi sebab tak ada, tak ramai yang live malam ni. Tak ramai yang ikuti live saya malam ni lah. Okay, okay, Tuan Iz Khazali, Crash masih sideway bila nak spike? Oh, tanya pasal Crash. Okay, so kita dah ada 7 orang yang live. Okay. Sekejap, saya tengok Crash sekejap. Okay. Okay, sebelum saya komen sesuatu counter, okay, saya perlu saya ingatkan saya punya komen ataupun saya punya pandangan adalah merupakan pandangan peribadi saya lah, bukanlah buy call ataupun sell call. Saya bukanlah orang yang boleh memberi buy call dan sell call. Okay, saya boleh cerita dari segi kajian saya lah. Okay, kajian dan case study. Okay, so Akres. Akres boleh apa bila nak spike? Okay, so Akres ni, okay, basically kalau saya tengok counter, macam mana saya nak tahu dia akan pergi lagi ke tak? Okay, so ini first kali saya akan tengok lah counter ni uptrend atau downtrend lah. Okay, saya tengok dalam masa jangka masa panjang lah. Saya suka tengok sejarah-sejarah chart dia dulu. Okay, sebab kita dalam technical analysis kita percaya history tend to repeat itself. Okay, so sejarah counter adalah penting untuk kita tentukan masa depan ataupun pergerakan counter tu in future. Okay, so basically Akres ni saya tengok ni baru saya menggunakan satu indikator lah. Okay,
biasanya saya akan guna multiple indicator lah, macam-macam indicator saya ada. Okay, ini yang saya tunjuk, yang saya tak tunjuk ada lagi lah. Okay, ada setting yang saya rahsiakan lah. Okay, tak maksudnya ada sebab lah kenapa saya rahsiakan. Okay, mungkin setting tertentu tu saya hanya share kepada super trader saja. Okay, tapi tak semualah saya tak adalah semua indikator saya tengok. Okay, beberapa indikator lah yang tertentu sahaja. Okay, so basically kalau kita nak tengok counter, okay, kalau macam saya akan suka guna multiple indikator lah, macam-macam indikator saya akan buka untuk confirmkan. Okay, ini adalah merupakan indikator Ichimoku dan line EMA 50. So basically yang ni kita nak tentukan uptrend atau downtrend dengan simple sajalah. Okay, sekali pandang kita tahu counter ni masih buat apa. Sekarang ni dia masih dekat awan. So bila dekat awan, dia adalah sideways. Okay, so basically apa yang saya nampak dekat sini adalah, okay, untuk Acres ni kita tengok dari segi chart pattern apa dia buat pula. So kita boleh lukislah dekat sini. Okay, so lukislah. Okay, so dia ada buat triangle dekat sini. Dia ada buat triangle. Okay, so ini baru buat triangle. Okay, so basically apa yang boleh saya katakan dekat Acres ni, okay, kalau saya belum lagi lah. Okay, tapi sekarang ni harga bermain di EMA 50 lah. Okay, so kalau biasanya saya bagi tip sikit lah, kalau harga bermain dekat dengan EMA 50 ni, EMA 50 black line ni. Okay, biasanya kalau dia bermain, dia melekat sekitar EMA 50, dia ada sesuatu nak buat tu. Okay, so Acres ni bagi saya dia 50-50 lah. Okay, satu lagi boleh tengok dekat indicator MACD. Dia masuk MACD, MACD. MACD saya suka juga lah. Okay, antara indicator yang saya suka juga. Okay, so MACD sekarang ni dia bagi tahu kita dia masih bawah kosong. So kalau bawah kosong, dia berat sikit lah. Lagi baik di cross atas kosong lah. Okay, tapi dia dekat dengan zero line. Okay, MACD zero line ni famous lah. Okay, antara indikator yang famous. MACD zero line ni biasanya orang tengok lah untuk sesuatu counter tu nak spike ataupun nak meletup. Okay, so pada saya kalau dah masuk, jangan dah cut loss lagi. Okay, tunggu dulu. Tunggu tengok dia buat apa dulu. Okay, kalau super trader saya, saya galakkan anda tengok bull and bear analysis lah. Okay, boleh buat bull and bear analysis kat sini, tengok bull atau bear menguasai untuk kita cut loss dan entry awal. Okay, supaya kita tak terlepas lah, kita nak entry sharp dan maksimumkan profit semaksimum-maksimumnya. Okay, so itu bull bear analysis lah. Bull bear analysis ni teknik advance lah. Okay, saya tak cerita kat sini sebabkan saya cerita nanti anda pening kepala. Okay, Dan kalau saya cerita pun perlukan masa lah. Bukan dalam masa 15 minit, 30 minit boleh faham. Dia memerlukan masa untuk anda faham dan kena selalu follow up lah ilmu ni. Bukan senang nak faham teknikal analisis. Okay? Dia adalah ilmu yang teknikal. Okay, so Acres ni bagi saya kalau ada dah beli, hold sajalah. Okay? Tapi kalau macam anda kena buat support lah. Okay? Kena buat support. Okay? Paling simple sekali tengok awan ni, Ichimoku ni. Okay, awan. Kalau dia close bawah awan ni, okay, dia close bawah awan 2-3 hari, dia tak naik bawah atas pada awan ni, boleh consider lah, boleh consider untuk cari counter lain. Okay, so itu kalau saya. Okay, tentulah kena tengok indikator-indikator lain sebenarnya. Okay, kena gabungkan dengan support resistance, maksud indikator-indikator lain, maksud chart pattern lain, tengoklah, kena multiple time frame. Okay, so pada saya secara simple macam ni, tengok kat awan je. Kalau dia close bawah awan, close bawah awan, lepas tu 2-3 hari dia sideway, dah cari counter lain lah. Okay, kalau dah beli, hold je. Okay, hold, tengok macam mana. Okay, so benda ni sebab technical analysis ni bukan kita buat keputusan immediately. Kita kena sabar dan buat keputusan. Okay, tak kisah anda main swing ke intraday ke, kena sabar, kena tengok, kena pastikan kita buat keputusan yang betul, supaya tak bila kita jual tu dia fly. Itu yang banyak terkena tu. Bila ilmu yang tak mantap lagi, bila ilmu kita tak mantap atau pengalaman kita tak cukup, itu yang saya terkena. Okay? Tapi biasalah, kalau baru-baru dalam saham ni terkena benda-benda macam tu, itu adalah normal. Itu proses pembelajaran lah. Okay? So okay, before that, okay, saya nak share sikit. Okay, sebab mesti anda tertanya-tanya pada saya kenapa saya cek tiba-tiba dalam channel saya cakap Dufu cuba pertahankan resisten. Okay, saya nak terangkan balik sebenarnya ni. Okay, nanti anda pening kepala. Aloh, buka Facebook pula dah. Kenapa Facebook pula, tak nak Facebook. Okay,
Okay, macam dekat dalam saya punya apa ni channel Telegram saya, okay. Tiba-tiba saya cakap Dufu bertahan resisten, okay. Macam ni cerita dia. Apa itu resisten? Resisten adalah halangan. Okay, pada anda yang baru nak tahu apa itu resisten, resisten adalah halangan. Okay, Dufu. Okay, biasanya kalau harga bertahan atas resisten, okay. Kalau boleh biarlah di close. Kalau di close itu lagi cantik. Okay. Kau tengok kat sini Dufu. Okay, mana resisten? Okay. Ini basic support resisten. Okay. Kalau anda tak tahu support resisten, wah, bahaya tu. Sangat-sangat bahaya sebenarnya. Kalau ataupun anda masih tak kukuh lagi strong support resisten anda, anda kena okay, join super trader saya lah. Ha? Okay, bukan saya nak promote tapi insyaAllah anda join super trader saya, support resisten ni anda boleh kenal lah. Senang. Okay, ini adalah minor resisten. Okay, so waktu ni dia break resisten. Dan lepas pada debit dia bertahan. Okay, so bila dia bertahan atas resisten biasanya dia akan kalau dia bertahan dan ada volume, biasanya dia akan pergi menuju ke net resistant. Okay, nampak tak, ini adalah next resistant support become resistant. Itu tips dia, itu benda ni semua kena tahu. Okay, ini basic technical analysis. Okay, so dia akan pergi support sebelum jadi support dan dia buat resistant. So mungkin dia pergi sekitar sini, sini pun boleh, dekat sini pun boleh, ada satu next dekat sini. So saya suka ambil yang strong lah. Okay, saya ambil yang colour merah ni. Okay, ini adalah support become resistant dekat sini. So area dia dekat sini. Okay, so biasanya kalau dia bertahan atas resistant, dia akan pergi ke net resistant. Itu simple, simple technical analysis. Okay, support resistant sahaja. So kenapa saya cakap Dufu bertahan atas resistant, sebab inilah resistant dia. Okay, ini maksud dia. Dan ada volume, biasanya dia akan pergi cari next resistant. Okay, so macam ni kalau enter dekat sini, area-area sini okey lah. Tapi kalau macam ni dah naik, tak payahlah enter. Okay, berapa, tapi tak naik banyak pun, dalam berapa persen je Dufu ni. Okay, tapi okey lah. Okay, at least boleh lah dapat dalam yalah, kalau ada enter dekat sini, anda boleh kira lah berapa persen. Okay, sebenarnya dalam saham ni 5% ke 10% sangat-sangat senang nak dapat. Okay, sangat-sangat mudah nak dapat. Nampak sini ke sini dekat dengan 13%. Okay, 5 ke 10% sangat-sangat senang nak dapat. Ingat ni, kalau anda susah nak dapat 5 ke 10% tu, maksudnya ilmu yang anda belajar tu ataupun cara anda aplikasikan ilmu tu salah. Okay, anda kena belajar lagi dalam lagi. Anda kena fahamkan, anda kena praktiskan betul-betul. Okay, sebab 5 ke 10% sangat senang dalam saham nak dapat. Okay, ilmu tu kena betul lah. Okay, apa lagi saya share sebelum ni? Okay, sebab mesti anda tertanya kenapa saya share tiba-tiba. Okay, Lai Hong, berapa bulan ni? 18 hari bulan. Lai Hong, Iwin Ikmas. Lai Hong. Okay, Lai Hong memang naik, nampak 18 hari bulan saya share. Okay, which is pagi semalam. So memang dia naik lah. Kalau anda boleh kira kat sini, memang dia naik lah. Okay, sebab apa saya share? Saya nak, sebab apa saya share ataupun saya buat kotak kajian? Okay, dia naik lah dalam berapa persen? Lebih kurang dalam 5 ke 6% lah. Lebih kurang lah. Sebab saya post pagi semalam, lebih kurang 5 ke 6%. Okay, senang-senang je naik. Lai Hong pukul 9.04 pagi. Okay, saya post Lai Hong. Okay, sebab apa saya masukkan kotak kajian saya, kotak case study saya adalah disebabkan, okay, ni, saya share pada anda sikit sebanyak lah. Okay, anda kena tahu jugalah ini basic, insyaAllah. Anda fahamkan basic ni pun senang dah cukup lah duit. Okay, basic lah. Okay, ini awan Ichimoku. So sekarang ni dia uptrend lah. Okay, so kalau dia atas pada EMA 50 dan atas awan Ichimoku dan MACD cross, biasanya dia akan naik. Okay, ini basic. Okay, sekali lagi saya ulang, harga atas awan Ichimoku close dan harga atas close atas EMA 50 dan dia cross, so insyaAllah ada volume, dia akan naik mudah-mudah je. Okay, ini tips lah, tips penggunaan indikator. Okay,
Okay, saya minta maaf, sound system problem. Dia terputus. Okay. So, anda boleh dengar tak? Okay. So, saya rasa anda boleh, mungkin boleh dengar lah. Okay. So, saya sambung sikit lagi penerangan counter Ewin. Ewin pun sama. So, basic dia sama lah lebih kurang. So, okay. Macam mana saya post untuk counter watchlist ataupun counter study saya? Okay. Macam mana kita nak pilih watchlist? Okay. Tips untuk pilih watchlist adalah, anda kena ingat eh. Satu, counter tu ada volume. Dalam masa terdekat, volume dia mesti at least ada lah. Jangan tak ada langsung. Jangan kecil. Nak kalau boleh lagi banyak lagi bagus. Itu satu. Yang kedua, counter tu dibuat high-high. Maksudnya dibuat break resistant. Dia selalu buat break resistant. Itu tips yang kedua. Dan tips yang ketiga, biasanya dibuat chart pattern. Okay, biasanya anda boleh lukis chart pattern. Nah, ini kalau advance sikit lah. Kalau anda yang faham, faham lah. Kalau tak faham, kena faham-faham ke lah. Dengar je lah dulu kalau tak faham. Okay? Saya minta join supervisor saya lah kalau anda nak belajar lebih lanjut pasal chart pattern semua ni. Okay? InsyaAllah bala-balui. Okay? So, antara watchlist yang saya suka ambil yang chart pattern lah. Buat chart pattern. Lepas tu ada volume dan dia berresistant. Okay? Dia buat high-high. So, kalau ada volume biasanya saya akan masuk dalam watchlist. Okay? Bukan, watchlist kita bukan maksud kita kena beli. Okay? Watchlist kita dia akan turun, mungkin akan turun dalam masa 2-3 hari ataupun seminggu, minggu depan baru naik. Okay. Kalau anda perasan, saya punya watchlist yang saya share sebelum ni, bukan semua naik. Okay. Dia ada turun dulu, macam sebelum ni lah. Macam saya share sebelum ni nampak Sisera. Okay, macam saya share ni 7 Februari kan. 7 Februari pukul 9 pagi. Okay. Macam VS, Sisera. Okay. Pada 7 Februari anda boleh tengok eh. VS, Sisera. Okay, VS pada 7 hari bulan Februari. 7 hari bulan saya share dekat sini. Okay, dekat sini saya share. Okay, sebab apa saya share? Sebab dia ada buat chart pattern satu pasal ada volume. Nampak? Ini naik berapa persen dah. Okay, kalau anda boleh kira daripada 7 hari bulan ni. 7 hari bulan ni ke atas ni berapa persen dia naik. Okay, so basic pemilihan counter tu kena mantap lah. Basic pemilihan counter dah pilih watchlist tu kena pastikan anda belajar yang betul lah. Okay, 13% dah naik. Okay, dalam masa beberapa hari saja. Okay, lepas tu macam Sisera sendiri. Okay, 7 hari bulan saya share. Okay, ini adalah basic kita nak cari watchlist lah. Okay, sangat mudah. Okay, ada volume, buat higher high, dah ada chart pattern. Okay, 7 hari bulan 2, waktu tu dekat sini lah. 7 hari bulan waktu dekat sini. Okay, nampak dia baru break awan Ichimoku. So, nampak kenaikan dia 20%. Basically, dia ada buat chart pattern ni. Tengok dekat sini, naik 20%. Dekat 30% dia naik. Okay? So, banyak lah. 30% dalam masa beberapa hari saja. Okay? Nampak saya letak dalam nombor 1, nombor 2 saya. Okay? Antara yang naik banyak lah. Ada yang tak naik. Ada yang naik lambat. Kalau anda check semua ni, insyaAllah banyak yang naik lah. Okay? Hampir semua naik. Macam Enix. Enix 7 hari bulan saya post. Enix. Tapi hari ni baru naik. Ini lambat sikit. Bukan maksud dia naik terus. So anda kena faham lah sifat harga saham ni. Nampak tak? 7 hari bulan saya post. Ini baru naik. 7 hari bulan waktu tu dekat sini. Waktu tu dekat. Dekat sini. Waktu tu dekat sini. Tapi hari ni baru naik. Nampak? Dia naik 60%. Tapi ni counter bawah 20%. Hati-hati sikit lah. Okay? Naik 10%. Okay? So nak katakan bukanlah. Dia akan naik immediately. Kita post esok naik. Okay? Ada yang naik terus, ada yang tak naik lah. Ada yang dia akan ambil masa naik lah. Tapi kalau pilih counter yang betul, kita tahulah dia akan bila akan naik. Okay? Basic pemilihan counter ataupun watchlist, pemilihan watchlist ni adalah basic lah. Okay? Sekali lagi tips yang saya ulang dia adalah kena pilih counter yang ada volume, counter yang buat high-high. Dan counter yang kalau boleh biarlah dibuat chart pattern. Ada chart pattern. Tak kisah chart pattern apa. So chart pattern ni advance sikit lah. Tapi ni bonus pada anda lah. Anda hadiah pada anda lah. Okay, sebab anda follow live saya. Kalau boleh fahamkan chart pattern. Okay. So kalau anda berminat nak belajar lagi lanjut. Ataupun nak berminat nak tahu lagi lanjut. Teknik-teknik yang advance lagi banyak. Saya ada banyak sangat-sangat teknik. Okay, saya jemput anda untuk join Super Trader saya lah. Okay, harga sangat-sangat murah. Okay, masih ada discount lagi sekarang ni. Okay. Cuma sekarang saya jarang promote lah. Okay, sebab saya agak busy sedikit.
saya jarang promote super trader saya ni. Okay. So kalau anda nak join, boleh boleh join. Okay. Bayaran sangat-sangat murah. Okay. Sangat berbaloi-baloi lah belajar technical analysis ni. Okay. Dan ilmu technical analysis ni bukan boleh guna pada saham saja, boleh guna pada future ataupun trade global stock boleh guna. Okay. Macam saya sendiri, saya banyak trade ni lah BSKL lah. Okay. Global stock lah. Nanti kalau kalau saya dah buat banyak duit dalam global market, insyaAllah saya akan start share lah. Okay, tapi sekarang ni saya fokus pada trade bursa dulu lah. Okay. So itu berkenaan dengan watchlist. Itulah okay, tips berkenaan dengan watchlist. Kalau anda tengok, memang tak semua watchlist saya ialah ada yang turun dulu baru dia naik. So ada yang turun dan tak naik langsung. Ha, so watchlist ni guna dia macam ni tau. Kita buat watchlist, kita standby. Watchlist ni maksudnya kita standby untuk membeli, bukan beli lagi. Okay, bila dah cukup syarat, syarat teknik kita, baru kita membeli. Okay, beli dengan harga yang kalau boleh kita beli tu terus naik. Okay, kita nak jadi orang pertama membeli. Ingat eh, kita kena jadi orang pertama membeli. Jangan jadi orang ke terakhir membeli. Okay, so kena enter dengan sharp. Okay, antara cara paling mudah adalah kita menggunakan ni lah. Okay, secara jujurnya cara paling simple adalah kita menggunakan indikator lah, ataupun kita menggunakan teknik-teknik tertentu lah. Okay, macam contoh FBO, fresh breakout, ataupun dia rebound pada Fibonacci, ataupun dia rebound pada moving average. Itu ilmu basic lah. Okay, tapi basic pun insyaAllah boleh buat duit. Okay, so kena faham balik benda-benda macam ni. Okay, okay, so apa lagi? Okay, so masih momentum tak dapat tuan? Mastil masih momentum tak, apa pendapat tuan? Mastil. Mastil. Okey, so dia ada buat satu kejatuhan lah. Dia ada buat satu jatuh. Okey, so selagi atas EMA 50 dan line hitam ni, maksudnya dia masih lagi atas support lah. Okay, so pada saya yalah, kalau dia keluar macam ni dia berat sikit lah. Okay, tapi tak bermaksud tak boleh naik. Okay, so pada saya dia lah line hitam ni kita punya support lah. Okay, line hitam ni EMA 50 support kita yang strong. Kalau dia break, biasanya dia akan jatuh lagi. Okay, kalau dia break EMA 50 dan awan ni pun dia break tembus, biasanya akan jatuh lagi. Tapi kalau keluar signal macam ni, dah tak berapa cantik lah sebenarnya. Okay, so saya tak tahu sebab apa beli Mastil. Okay, Mastil kalau dia sebenarnya beli waktu dia dekat harga-harga paras sini ada signal lah. Okay, ada untung kat sini. So at least kalau kita cut loss pun, kalau kata kita beli kat sini kan, kita tak sempat jual, kita loss kan. Okay, tak loss lagi, baru break even. Okay, so entry tu kena betul lah, jangan kejar harga lah. Okay, CCK ada momentum lagi. Oh, CCK power. CCK power. Okay, geng-geng super trader banyak yang dah masuk CCK, memang melompat lah dia orang. CCK power lagi. Okay, dia akan naik. Yalah, dia pada saya, cuba kalau anda dah beli daripada bawah, jangan beli lagi. Tak, maksud saya kalau anda tak beli, jangan beli. Kalau belum beli, jangan beli lagi. Bahaya, sebab bila-bila masa dia akan corner, dia akan jatuh. Okay, kalau anda yang dah beli daripada bawah ni, oh tahniah lah, banyak ni. Okay, pada saya boleh hold selagi belum keluar sell signal. Kita layan the trend sampai semaksimum yang mungkin. Okay. Tapi kalau belum beli, jangan gada-gada nak beli. Esok pagi beli, tiba-tiba jatuh, menangis lah. Okay. Sebab kita tak tahu bila dia nak jatuh. Okay. So pada saya, kalau anda hold, cantik lah momentum dia power. Okay. K1 boleh naik lagi tak cikgu? Okay. Saya sebenarnya tak boleh nak komen lebih-lebih sebab saya bukanlah orang yang ada lesen ataupun orang yang berhak bercerita atau berkenaan buy call atau sell call. Okay, saya hanya menyampaikan ilmu teknikal analisis lah. Okay, tapi saya boleh pandangan peribadi lah, ataupun sekadar sembang kosong lah. Okay, bukanlah buy call atau sell call. Okay, saya boleh tengokkan lah. Saya tak boleh bagi, saya tak boleh bagi hikmat nasihat ataupun buy call atau sell call. Okay, sebab hanya yang boleh beri buy call sell call adalah orang yang mereka yang bertauliah sahaja. Okay, so mereka bertauliah tu anda kena check dengan security commission lah. Okay, so K1. Okay, so secara simple ni, di atas awan Ichimoku dan atas EMA 50.
Okay, so dia masih lagi uptrend. Okay, so support dia dekat sini lah. EMA 50 dan Awan Ichimoku ni support dia. Dia break je, jual lah. Okay, ini dari segi long term lah. Okay, kalau short term, mestilah dia ada beberapa cara, strategi. Tapi tak silap saya, apa ni, siapa ni tanya? Okay. Oh, Tuan Syed Daniel. Okay, so K1 boleh naik lagi ke tak? Nak naik lagi tu saya bukanlah Tuhan. Okay, daripada pandangan saya, selagi di atas Awan Ichimoku ni, dia ni lagi lah, dia uptrend lagi lah. Okay, so kalau di break Awan Ichimoku ni dan di break EMA 50 ni, bagi saya bahaya lah. Okay, sebab dia strong resistant. Okay, lepas tu okay, so saya rasa dah tak ada kot. Okay, minta anda share lah, anda share pada saya punya video ni. Tuan, kenapa counter WZ semalam ditutup 3206 gap? Okay, gap. Okay, nanti saya okay. Okay, so sorry, problem. Okay, tak apa, kita teruskan. Okay, mana yang ada lagi, kita teruskan. Okay, WZ1. Okay, WZ1. Okay, so ini tak ada masalah lah. Ini dia buat adjustment sikit lah. Okay, dia ada gap dekat sini. So nanti kalau ikutkan ini adalah kita menggunakan Malaysia Stock Business lah. Okay, so kalau ada announcement ke, dia ada buat split ke, harga adjustment ke dalam apa ni, dalam Malaysia Stock Business ni, ataupun dia pakai Trading View punya chart ni, dia akan buat adjustment lah. Okay, so pada saya, kalau komen saya pada WZ1 ni, biarkan dululah. Okay, dia ada buat gap macam ni, biasanya kalau ada buat gap, dia akan jatuh lagi lah. Okay, gap biasanya tengok pada gap lah, gap dia ada banyak gap. Okay, tapi pada saya WZ1 ni, kalau gap macam ni, saya tak berapa minat lah sebenarnya. Okay, gap dia tengok lah, gap, gap macam mana. Okay, tu ilmu gap lah. Okay, gadang okay. Gadang masih okey lagi lah. Tapi kalau nak beli esok, saya tak cadangkan. Okay. Sebab anything can happen. Okay. Tambah-tambah dekat ujung bulan ni, anything can happen. Kalau dah beli tadi, waktu dia entry sharp, waktu dia break resistance dekat sini, memang dah profit lah. Okay. Mungkin dia akan sambung kenaikan lagi. So, boleh layan the trend. Tapi kalau nak esok pagi baru nak beli, tak payah. Okay. Sebab anything can happen in stock market. Okay. Tapi saya suka dia punya crossover MACD dia ni atas zero line. Okay. So, bagi saya, komen gadang adalah ni lah. Okay. Gadang dia break Awan Ichimoku, so dia masih cantik lah, dia atas Awan Ichimoku, close atas Awan Ichimoku dan EMA 50. Okay, so gadang bagi saya okey lah. Okay, okay, ingat sekali lagi ini bukan buy call atau sell call. Okay, jadi kalau anda nak trade, nak tahu buy call atau sell call, kena minta orang yang ada lesen lah. Okay, jangan pula disebabkan saya komen kata okay, anda pergi beli berjuta-juta atau ratus ribu, lepas tu bila tak naik, mulalah nak marah. Okay, sebab counter yang saya komen ni berdasarkan technical analysis. So technical analysis ni biasa kita boleh hold dalam masa yang singkat. Okay, dalam masa yang lebih kurang untuk swing lah, paling lama pun swing. Okay, kalau nak long term, kena guna fundamental analysis lah. Okay, ada buat khusus untuk corporate exercise saja, kalau ada boleh bagi tahu.
Okay, khusus so far kita saya ajar ni lah melalui online sajalah. Okay, Super Trader lah. Okay, so far kelas saya tak buat lagi. Tapi kalau kita ada buat kelas, kita akan maklumkan lah. Okay, so far tak ada lagi. Saya tak sempat lagi nak buat. Okay, saya ajar berdas saya ajar ni pun just sharing knowledge lah, lebih kepada minat saya dalam saham ni lah. Okay, dan alhamdulillah saya dah pun konsisten profit dalam trading stock market lah, memang dah konsisten dan saya buat profit alhamdulillah lah, banyak jugalah. Okay, so saya rasa macam ilmu ni bila kita share dengan orang, lagi banyak ilmu yang saya dapat sebenarnya, sebab saya percaya the more you share the more you get. Okay, so sejak saya mengajar orang saham ni, profit saya makin bertambah-tambah. Okay, tambah-tambah bila saya bagi ilmu yang percuma ni. Okay, saya punya profit alhamdulillah makin bertambah. Allah balas dalam market lah. Okay, so untuk soalan kenal kelas nanti, kalau saya buat, saya sebab saya bukan apa ni, bukan saya full time buat bisnes saham. Okay, bukan saya fokus bisnes saham, buat kelas, mengajar kelas. Bukan, okay. Saya ada bisnes yang kena handle dan saya ada kerja lah, okay, yang kena buat. So saya tak ada masa lagi lah nak buat kelas full time, okay, kelas saham full time tak ada masa lagi. Okay, tuan, kita buat intraday lebih bagus atau tak? Intraday, okay, intraday bagus sebenarnya. Tapi kalau anda dah expert, bagus. Tapi kalau anda yang baru-baru, saya cadangkan swing, okay, swing ataupun position trading, okay, lagi senang kawal emosi, okay. So saya rasa malam ni sampai sini sajalah saya share tips. Okay, ingat eh, kalau nak cari watchlist kena cari counter yang apa ni, sebaiknya uptrend lah. Tapi kalau tak ada uptrend, downtrend pun boleh, tapi kena pastikan dia buat higher high selalu. Maksudnya dia break resistance lah. Okay, tak kisahlah break minor ke major resistance, tak kisah. Lagi baik kalau break major resistance, tapi kalau minor pun dah okay dah. Dan dia ada volume. Okay, yang tu nombor 2. Dan yang ketiga, dia ada buat chart pattern. Tak kisahlah chart pattern apa, macam ni. Kalau macam ni, gadang ni, dia macam nak buat satu. Ni lah, okay. Kalau perasan dekat sini, dia nak buat cup and handle yang kecil lah. Okay, ataupun cup yang kecil. Okay, kalau kita boleh lukis kat sini. Curve kat sini. Kalau curve kat sini, dia ada kat sini. Okay, so dia cuba buat satu cup yang kecil lah kat sini. Okay. So basically inilah dia akan pergi ke net resistance lah kalau dia break minor resistance. Okay, so itu saja komen saya. Saya rasa dah tak ada apa. So ingat tip saya ni. Okay, yang penting anda kena banyakkan praktis. Jangan give up lah. Okay, belajar, mantapkan ilmu. Okay, belajar dengan ilmu yang betul lah. Belajar dengan ilmu yang betul, dapatkan ilmu yang betul. Okay, banyakkan praktis, insyaAllah nanti anda akan buat profit yang banyak lah dalam market ni. So saya rasa sampai itu saja saya punya live malam ni. So sekian, terima kasih.